Nama saya Amjad Iman bin Azmin. Saya pula ataupun bin Azmin. Harga biasa tu dia lebih kuat dari Golza. Alah, Golza lagi kuat. Tapi ini boleh tebal. Tapi level dia baru 17. Bintang dia pun... Cakaplah betul. Lepas tu bintang dia pun... Satu. Tapi level dia 17. Golza pula... Level dia 43 dengan 5 bintang. Golza itu tak kuat dari Mega Base sebab level itu sikit. Sebab Golza tak boleh terbang, tak boleh berelektrik. So macam tu. Okay, let's go. Okay, let's go.